20 kosakata tentang hewan darat. Asadun singa. Namirun macan. Filun gajah. Roza fatun jerapah. Gozalun kijang. Diikun ayam. Bakorun sapi. Hurufun domba. Mihrun kuda muda. Kitun kucing. Yajli berlari. Yakulu makan. Yasrobu minum. Yasihu bersuara. Yarkulu menendang. Yantuhu menanduk. Yahmilu membawa. Yarkudu melompat. Yas'aru mengaum. Yanamu tidur. Sampai jumpa lagi.